Peserta program inisiatif pendapatan rakyat IPR bagi model inisiatif usahawan makanan Insan dan inisiatif usahawan tani Intan dijangka berupaya bebas daripada kemiskinan dalam tempoh 2 tahun. Kata Menteri Ekonomi Rafizi Ramli, program ini membolehkan peserta menjana pendapatan sekaligus membolehkan mereka keluar daripada kancah kemiskinan tersebut. Beliau berkata peserta IPR bagi model Insan misalnya juga diharap dapat mencari model perniagaan lain termasuk membuka warung selepas menjana pendapatan sekurang-kurangnya RM2,000 sebulan. Daripada rekod yang kita telah ada setakat ini, kita telah diyakinkan bahawa sebenarnya model perniagaan melalui vending machine ini yang memberi peluang kepada golongan B40 dan miskin tegar memang mampu menjana pendapatan bersih sekurang-kurangnya RM2,000 sebulan. Dan insyaAllah dengan bantuan media juga, apabila orang ramai tahu tempat-tempat hub pengangkutan yang strategik seperti KL Central ini pun sudah mula ada mesin vending ini. Tambah Rafizi, jika program ini dilaksanakan di seluruh negara, ia dapat wujudkan satu mekanisme bagi membantu miskin tegar dan B40 secara lebih mampan dan berterusan. Dalam pada itu, beliau menjelaskan program ini bertujuan membantu memberi ruang kepada peniaga golongan B40 untuk menjual produk mereka tanpa memikirkan kelulusan kawasan perniagaan dan kos perniagaan. Golongan daripada B40 ataupun miskin tegar untuk mendapat peluang berniaga di lokasi-lokasi seperti KL Central sebelum ini hampir mustahil kerana sewa dia dan juga proses untuk mendapatkannya itu rumit dan mahal. Sebab itu IPR ini dirancang dan dilaksanakan dengan keseluruhan kerjasama segenap lapisan masyarakat dan kumpulan. Beliau bercakap demikian ketika melancarkan mesin layan diri IPR di Stesen Sentral di Ibu Negara pada Selasa. Beliau berkata kerajaan turut menyasarkan kira 100 buah mesin layan diri IPR yang dapat diperluas di lokasi tumpuan pengunjung seperti di Stesen Transit Aliran Ringan LRT Lembah Klang serta universiti di seluruh negara. IPR yang merangkumi 3 model iaitu Insan, Intan dan Inisiatif Operator Perkhidmatan atau Ihsan dilancarkan pada 26 Februari 2023 dalam usaha meningkatkan pendapatan rakyat sejajar dengan kenaikan kos sara hidup.